masalah buat padi lah ni, buat benar. Dia panggil buat benar, pun panggil buat padi, pun panggil semua tu tak kena belakang lah. Hak kenanya, kita tanam ya. Tanam padi dalam benar. Itu potong kecek bahasa Melayu kita buat benar. Kita buat padinya, ada tiga jenis. Buat padi berak, ada padi puluk, dan ada padi kasih, padi ringan. Semua tu tu, kalau hipung, siapa nisok zakat? Misalnya 300 ratai, hak berat 300 ratai, hak puluk 300 ratai, hak kasih. Hipung semuanya jadi 900 ataupun jadi 1000. 1000 padi ni kalau kira berat, boleh 450 ratai. Siapa nisok lah? Nisok ni kalau kira ratai tempat kitanya, iaitu 300 ratai. 250 ratai. Kalau kira gatai Madinah, 300 gatai. 300 gatai Madinah ni, dia halus. Sama dengan gatai kita, 250 gatai berah. Kalau padi kak, 500 gatai. Mana kalau boleh 1000 ni kak, orang panggil siapa dah nisab zakat. Tapi kalau kira sosa tu tak, tak siapa nisab zakat kalau kira sosa. Tak cukup kali sebab, satu 300 gatai, satu 300 gatai. Bila 300 kata mana pat berahnya 150 tak siapa nisab. Pas nak keluar zakat lagu mana? Itu soalan. Ya, dia panggil tiga-tiga tu dia panggil tiga bagai. Tiga pesing padi belaka. Supaya dengan kita kata lembulah. Ada lembu kapung, ada lembu caloli. Lembu gapo panggil berbaman penama-nama dia tu dia panggil lembu belaka. Bila lembu belaka wajib hipung, bila padi belaka wajib hipung untuk nak nak kira nisab zakatnya. Nak kira nisab zakat kena hipung semua. Kalau hipung semua cukup siapa nisab zakat wajib keluar. Bila cara keluar tu kita keluar mengikut habuan masing-masing. Padi berat 300 gatai keluar 30 gatai. Padi puluk 30 gatai keluar puluk 30 gatai. Padi kasih 300 gatai keluar 30 gatai. Keluar masing-masing. Kalau mudah. Kalau kata nak becek tak boleh, hak tu jarilah. Fardu kata nak becek tak boleh, kita ambil hak lebih tinggi ataupun hak tengah, hak tu di atas khilaf. Banyak kesimpulannya, orang buat padi banyak jenis tu walau boleh 10 gatai 30 gatai satu jenis, wajib himpun ke semuanya. Kena himpun habis untuk nak buat nisab zakat. Wallahu a'lam.